nafa'na bi-ulumi wa 'ilmina fid dharain amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Sambung kembali dalam pengajian kita dalam kitab Mukhtasar Ihya. Pada muka surah apa? 599. Pada muka surah 599. Dia ada 940. Kita duduk pasal bab besar dia tentang zikrul maut lah. Tentang mengingati mati juga. Mengingati mati dan apa yang sesudah mati. Tajuk ngelas sekali. Bab yang ke-40 daripada 40 bab kitab Mukhtasar Ihya ataupun kitab Ihya asal lah. Menceritakan tentang kelebihan, fadilat kita ingat mati dan perkara selepas daripada mati. Kerana kita ni sudah dengan mati juga. Sama kita ada tafa'ul. Jadi sudah kita ada khatam kita ada dengan bab kematian juga. Jadi kata ada faslun tentang wafatnya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan khulafa ar-rasyidin radhiyallahu anhum wa ardahum. Khulafa ar-rasyidin sahabat Kabir itulah, sahabat Pak. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali radhiyallahu anhum. Apa kata beliau? Ketahuilah olehmu wahai penuntut ilmu sekalian, bahawasanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat ikutan yang baik, tauladan, contoh yang terbaik sekali tak ada lah melainkan sunnah Nabi. Saya sebut Al-Quran lagi ni kan. Jadi segala contoh kepribadian semua ada. Ikutan kita sunnah Nabi. Satu ni ikut Nabi. Apa zahir batin. Baik sewaktu masih hidup sunnah Nabi dan ketika wafatnya sunnah Nabi tak kira. Sama ada dia ada ataupun dia tak ada dah, tetap jadi ikutan. Ni aku nak sebut jelas. Dan apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah wafat, tidak sepatutnya bagi siapapun untuk tetap hidup di dunia. Sepatutnya lah. Bila Nabi dah wafat tak sepatut dah. Siapa ni hidup di dunia. Madalil firman-Nya Allah Azza wa Jalla. Afa in mitta fahumul khalidun. Arti maka jikalau engkau wafat, apakah mereka akan kekal? Tak sepatutnya. Kata dia lagi, dan lagi firman-Nya Allah Azza wa Jalla, kullu nafsin za'iqatul maut. Artinya setiap yang berjiwa, bernyawa lah, ada roh, pasti akan merasakan mati. Itu Al-Quran juga. Lagi kata Ibnu Mas'ud, Sunnah Ibnu Mas'ud, yakni Sunnah Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, berkata kami mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah ibu kami, yakni ibu mukminin itulah, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Ketika perhiasan hampir tiba, ketika perpisahan. Jadi dia pergi rumah Sayyidatina Aisyah tu ketika perpisahan hampir tiba. Malaikat maut mari dia keliling rumah. Kemudian Nabi suruh masuk. Bagi tahu suruh bikum dia masuk. Dan beliau memandang kami. Dan bercucuranlah air mata sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bercucuran air mata Nabi. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, marhaban. Nabi minta. Marhaban maksudnya selamat datang. Hayyakumullah. Awakumullah. Nasarakumullah. Usikum bitaqwallah. Wa usi bikumallah. Tu Nabi baca hadis. Inni lakum minhu nazirun mubinun. Ala ta'lamu.
alla ta'lu 'ala Allahi fi ibadihi wa biladihi wa qad danal ajalu wal munqalabu ila Allah ta'ala wa ila sidrati muntaha wa ila jannati ma'wa wa ila al-ka'si awfa fa iqra'u ala anfusikum wa ala man dakhala fi dinikum ba'di minni assalamu wa rahmatullahi. Artinya apa ni? Ketika kedatangan ketika kedatangan ajar Nabi ni, kata dia, salam sejahtera, semoga Allah Azza wa Jalla menyelamatkan kalian, semoga Allah Azza wa Jalla melindungi kalian, semoga Allah Azza wa Jalla menolong kalian. Aku berwasiat kepada kalian untuk bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Masa tiba ajar Nabi, Nabi sabda untuk kita lah, salam sejahtera atas kita semua, lindungi, menolong. Nabi kata apa? Berwasiat dengan takwa Allah. Bertakwalah pada Allah, takut pada Allah. Dan dengan Allah Azza wa Jalla aku berwasiat kepada kalian, sesungguhnya aku bagian adalah pemberi peringatan yang nyata. Janganlah kalian menyombongkan diri kepada Allah Azza wa Jalla di hadapan hamba-Nya Allah dan atas negeri-negerinya. Sesungguhnya ajal telah dekat dan tempat kembali adalah kepada Allah Azza wa Jalla, kepada Sidratul Muntaha, ke syurga ma'wa dan kepada gelas yang penuh. Maka ucapkanlah oleh kalian untuk diri-diri kalian dan kepada orang-orang yang masuk dalam agama kalian sesudahku ucapan salam dariku dan rahmat dari Allah Azza wa Jalla. Itu Nabi berpesan kepada para sahabat lah. Masa ni hak masuk Islam selepas Nabi dah ucap salam. Diriwayatkan lagi bahawasanya Rasulullah SAW berkata kepada Sayyidina Jibril alaihissalam di saat kematiannya Sayyidina Nabi, man li ummati ba'di fa auhallahu ta'ala ila Jibril alaihissalam an bashir habibi anni la akhzuluhu fi ummati abashirhu bi annahu asra'un nas khurujan minal ardi iza bu'isu wa sayyiduhum iza jumi'u wa innal jannata muharramatun ala umami hatta tadkhuluha ummatuhu. Faqala sallallahu alaihi wasallam al-an qad qarrat aini. Artinya siapa-siapa untuk umatku sesudahku. Itu Nabi kata. Maka Allah Azza wa Jalla mewahyukan kepada Sayyidina Jibril bahawa Sayyidina Jibril hendaklah memberi khabar gembira kepada kekasihku, yakni Rasulullah SAW. Nabi semasa nak wafat. Allah Ta'ala pun utus Jibril supaya gembira sikit. Apa kita lah nak tinggal apa-apa biar jadi gembira orang ada sini. Biar gembira dua boleh tinggal. Sesungguhnya aku tidak menghinakannya pada umatnya. Umat Sayyidina Nabi lah. Dan beri khabar gembira lah ia. Sayyidina Nabi tu, biar gembira. Bahawasanya Sayyidina Nabi adalah orang yang paling cepat keluar dari bumi. Dan ia adalah penghulu mereka ketika mereka dikumpulkan. Bangkit kelik, Nabi lah penghulu. Ketua. Masa duduk bipung. Dan juga syurga itu diharamkan atas seluruh umat. Sampai umatnya umat Sayyidina Nabi memasuki syurga. Yakni syurga ni haram untuk umat-umat lain selagi umat Sayyidina Nabi tak masuk syurga. Tak boleh masuk orang lain. Itu Nabi sukalah. Maka Rasulullah SAW bersabda, sekarang aku sudah tenang. Tak apalah, ambil lah. Naik Nabi ni fikir ke umat. Lepas dia tak ada, sudahlah lagu mana keadaan. Apa kita lah mak ayah, anak mati, anak bini lagu mana. Jadi ada perkara yang menenangkan. Diriwayatkan bahawasanya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah SAW diwafatkan dalam rumahku. Yalah. Minta izin semua isteri nak duduk rumah Sayyidatina Aisyah masa sakit.
Dan ketika giliranku, duduk pun masa giliran dah. Di antara leherku dan Allah Azza wa Jalla telah mengumpulkan antara air liurku dan air liurnya sunnah Nabi ketika ia wafat. Ini bersugi, ngelah sekali. Itu kata kelebihan bersugi. Ketika itu masuklah saudaraku Sayyidina Abdul Rahman radhiyallahu anhu dan ditanya akan siwak. Dia masuklah pakai baju tu ada siwak. Jadi Rasulullah melihat kepada siwak, kayu sugi itulah. Sayyidatina Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, mau kah?" Kemudian ambil. Digigit oleh Siti Aisyah, kemudian disugi. Itu kali terakhir bertemu Aliu. Maka Rasulullah SAW memandangkan siwak tu. Kayu sugi itulah. Maka aku mengetahui bahawa Rasulullah SAW menginginkan dia bersiwak. Ini kata kelebihan bersiwak. Sugi itulah. Mudah keluar roh. Maka aku berkata kepadanya, apakah aku boleh mengambilnya? Maka Rasulullah SAW memberi isyarat dengan kepalanya untuk mengatakan ya. Angguklah. Ambil nak. Maka aku mengambilnya untuknya. Maka Rasulullah SAW memasukkan ke mulutnya dan menggosokkannya. Dan bersabda, La ilaha illallah. Sesungguhnya kematian itu mempunyai sakarat atau rasa sakit. La ilaha illallah. Innal mauta sakarat. Sesungguhnya mati ini ada sakarat. Mabuk. Yang ini rasa sakit. Masa inilah Siti Aisyah tengok ni. Dia tak cemburu dah. Kalau siapa-siapa mati kata tak sakit. Pasal lihat segi Nabi wafat. Kemudian Rasulullah SAW mengangkatkan tangannya dan berkata, Ar-Rafiqul A'la. Ar-Rafiqul A'la. Artinya teman yang tertinggi, teman yang tertinggi. Maka aku katakan, demi Allah, kalau begitu Rasulullah SAW tidak memilih bersama kami. Itu nak habis. Lagi kata Sayyidina Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda lagi kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mintalah wahai Sayyidina Abu Bakar. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, wahai Rasulullah, apakah ajal telah dekat? Masa kata minta. Maka Rasulullah SAW menjawab, benar, ajal telah dekat. Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, beruntunglah engkau wahai Sayyidina Nabi Allah dengan apa yang engkau dapatkan di sisi Allah. Aduhai sekiranya itulah tempat kami kembali. Rasulullah SAW bersabda, menuju kepada Allah Azza wa Jalla, menuju kepada Sidratul Muntaha, kemudian menuju ke syurga ma'wah dan syurga Firdaus yang tertinggi, gelas-gelas yang penuh, teman yang tertinggi dan kehidupan yang menyenangkan. Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, wahai Sayyidina Nabi Allah, siapakah nanti yang mendiamkan engkau, memandikan engkau? Rasulullah SAW menjawab, laki-laki dari ahli baikku, ahli rumah lah, yang terdekat dan yang terdekat. Maka kami bertanya, demi apa? Dengan apa kami mengkafankan engkau? Rasulullah SAW menjawab, dengan bajuku ini dan dengan pakaian dari Yaman dan pakaian putih dari Mesir ini. Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, bagaimanakah kami mensalatkan engkau? Kami menangis dan Rasulullah SAW menangis juga, kata Sayyidina Abu Bakar. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, tenanglah wahai Sayyidina Abu Bakar. Tenang. Semoga Allah Azza wa Jalla mengampuni kalian dan membalas kalian dengan kebaikan kerana perbuatan baik kalian kepada Nabi kalian. Sebab Nabi tepat dia atas rayat lah. Tertinggi daripada segala tertinggi. Sebab tu beliau mengatakan pada Siti Sayyidatina Fatimah anak kesayang ini, masa melihat di tengah nazak tu menangis Sayyidatina Fatimah. Dia kata, panggil mari dekat. Jangan menangis. Sekali ni dah sakit. Sekali ni dah Rasulullah sakit tak serusi. Tenang anak. Lepas ni dah senang selama-lamanya. Dan keduanya, Nabi bagi tahu yang paling pertama menyusuli Nabi ialah Sayyidatina Fatimah. Sebab tu lepas ni beliau wafat. Sebab dia tak sanggup. Anak kesayangnya berpisah dengan Nabi. Sekali ni ya Nabi tak selusing, tempat dia tertinggi sekali. Tak ada orang bila awal tempat dia.
Jadi pesan kepada Sayyidina Abu Bakar, mudah terapung, Tuhan balas sebab engkau ni banyak tolong Nabi. Apabila kalian memandikan aku, ini Nabi ayat, dan mengkapankan aku, maka letakkanlah aku di atas ranjang di rumahku ini. Di dekat bibir kuburku. Tempat tinggi dah nak mandi ni. Kemudian keluarkanlah kalian sebentar daripada aku, kerana sesungguhnya yang pertama kali mensolati aku adalah Allah Azza wa Jalla, iaitu yang memberi selawat kepada engkau dan malaikatnya. Semaya Nabi ni sore-sore. Kemudian Allah Azza wa Jalla memberi izin kepada malaikat untuk mensolati aku. Jadi selawat Allah Ta'ala maksud selawat tu lah, selawat. Inna Allah wa mala tu. Sesungguhnya Allah Ta'ala selawat, malaikat selawat. Tu. Kemudian Allah memberi izin kepada malaikat untuk mensolati aku. Adapun makhluk Allah Azza wa Jalla yang masuk dan mensolati aku adalah malaikat Sayyidina Jibril alaihissalam. Sudah maklum lah. Teman. Dalam susah jua apa ada sama Jibril. Kemudian malaikat Mikail, kemudian malaikat Israfil alaihissalam, kemudian malaikat maut dengan tenteranya yang banyak. Kemudian seluruh malaikat alaihim salam. Seluruh malaikat. Semaya belakang. Kemudian kalian barulah sahabat-sahabat. Maka masuklah kalian sekumpulan dan solatkanlah aku dan ucapkanlah salam. Masuk sepuk. Janganlah kalian menyakiti aku dengan memujiku secara berlebih-lebihan, dan janganlah bertiak serta menjerit-jerit. Maksudnya masa Nabi tak ada tu, jangan tepik ke apa lah. Jadi beradu ke apa. Dan janganlah juga kalian menangis serta dalam memulai dari kalian seorang iman dari kalian, iaitu ahli baikku yang terdekat dan terdekat. Kemudian golongan perempuan serta kemudian anak-anak. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu bertanya, siapakah yang masukkan ke dalam kubur? Tanya sosok. Nak turun, nak kapal. Rasulullah SAW bersabda, sekumpulan ahli baikku juga yang terdekat, kemudian yang terdekat, bersama malaikat yang banyak yang kalian tidak melihat mereka, sedangkan mereka melihat kalian. Nabi, kewafatan Nabi. Mulia Nabi ni. Selama-lamanya dia mulia. Bangkitkanlah. Dan sampaikanlah salam dariku kepada orang-orang sesudahku. Itu pesan kepada Sayyidina Abu Bakar. Sampaikan salam orang selepas aku. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, pada hari ketika Rasulullah SAW wafat, para sahabat melihat Rasulullah SAW pada permulaan hari, keadaan Rasulullah SAW mulai sihat. Tak sekolah-sekolah, mula sakit pada sihat. Maka kaum laki-laki pulang ke rumah mereka dan menunaikan hajat mereka dengan perasaan gembira dan meninggalkan Rasulullah SAW dengan isteri-isteri Rasulullah SAW. Pada saat kami dalam keadaan seperti demikian itu, dan tidak pernah kami merasa gembira seperti pada saat itu, maka Rasulullah SAW sabda, keluarlah kalian daripada sisiku. Ada malaikat yang meminta izin kepada aku. Pas segar Pas kita lah. Zaman kita pun lagu tu juga. Kalau orang masuk ICU, tak khabar. Duduk seminggu, 2 minggu. Kemudian turun wak biasa. Sedar molek dah, gagah ke apa. Lepas tu baru mari. Baru mari nazak tak khabar. Golik-golik lagu tu. Jadi keluar lepas duduk gembira ke apa tu, Nabi pesan semua. Pasal malaikat ada minta izin nak masuk. Maka keluarlah semua orang yang ada dalam rumah, kecuali aku. Dan kepala senang Rasulullah SAW berada di pangkuanku, kata Sayyidatina Aisyah. Sebab isteri tercinta. Lain semua keluar belakang. Kemudian Rasulullah SAW duduk dan aku bersandar di sudut rumah. Kemudian Rasulullah SAW berbicara kepada malaikat dalam waktu yang lama. Lama kecil. Kemudian Rasulullah SAW meletakkan kembali kepalanya di pangkuanku dan bersabda kepada isteri-isterinya, masukkanlah kalian. Maka aku bertanya, siapakah ini? Apakah ini malaikat Jibril? Maka Rasulullah SAW bersabda, tidak wahai Sayyidatina Aisyah, yang datang ini adalah malakul maut. Dan ia berkata kepadaku, wahai Rasulullah. Mereka pun semua hormat. Rasulullah lebih mulia daripada mereka lagi. Malaikat ni, wahai Rasulullah, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla mengutusku dan memerintahkan kepada aku bahawa aku tidak masuk kepada engkau kecuali setelah minta izin.
Nak masuk cabut nyawa ni. Minta izin dulu baru boleh masuk. Maka jika engkau tidak mengizinkan, maka aku akan kembali. Ayat mulianya Nabi. Dan jika engkau mengizinkan, maka aku akan masuk. Dan Allah Azza wa Jalla memerintahkan aku bahawa aku tidak mencabut roh engkau sebelum engkau memerintahkan aku. Jangan cabut roh selagi Nabi tak suruh malaikat maut cabut. Jadi dah lah pesan lah gapo nak royak. Nabi tak apalah, kita ni tak ada gapo satu dah. Maka perintah apa daripada engkau untukku? Tu cerita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tunggulah sebentar sampai malaikat Jibril alaihissalam datang kepada aku, dan sekarang ini waktunya untuk malaikat Jibril alaihissalam. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha lagi. Sebab masa ni dia ada sekali dengan Nabi. Dia tak cemburu. Orang kata mati ni tak sakit. Berkata, maka kami menghadapi satu perkara yang kami tidak mempunyai jawapan dan pendapat. Posisi, situasi ni. Malaikat maut mari dah. Tak akan masuk lagi, tak bagi izin. Tak akan cabut lagi, tak suruh. Maka kami pun terdiam seakan-akan kami dipukul dengan sesuatu yang membuat kami bengong. Dan tidak seorang pun daripada ahli bait yang berkata-kata kerana kagum dengan perkara itu. Situasi ni. Dekat ada saat-saat akhir dah ni. Saat-saat kewafatan. Dengan cerita malaikat Jibril mari, malaikat maut mari. Saya nak kata apa? Kata lagi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata pula, maka datanglah malaikat Jibril alaihissalam, kemudian ia memberi salam dan aku dapat merasakannya. Maka keluarlah ahli bait dan masuklah malaikat Jibril alaihissalam serta berkata, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla mengucapkan salam untuk engkau dan berfirman kepada engkau apa yang engkau rasakan, sedangkan dia maha mengetahui dengan apa yang kita rasakan. Tetapi Allah Azza wa Jalla ingin menambahkan kemuliaan kepada engkau. Para Tuhan tahu belakang dah. Sebab Tuhan ni nak beri kemuliaan lagi kepada Nabi, nak tambah lagi. Rasa lagu mana? Dan menyempurnakan kemuliaan engkau atas seluruh makhluk. Kita sudah maklum. Nabi ni lebih mulia daripada seluruh makhluk. Afdalul makhluk ala itlaq. Seafdal makhluk di atas itlaq ni ialah sunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dunia dan akhirat sekaligus mulia Nabi lagi. Jadi kemuliaan seluruh makhluk Nabi ni. Dan menjadi sunnah pada umat engkau. Sunnah ni jalan ni lah. Bila Nabi mulia, umat pun mulia juga. Sebab tu umat lain takkan boleh masuk syurga. Walaupun Nabi-Nabi, walaupun wali-wali, umat-umat dulu. Selagi umat Nabi tak masuk syurga. Jadi jalan ni juga mulia kita ni. Sebab Nabi mulia. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku merasakan sakit. Malaikat Sayyidina Jibril alaihissalam berkata, bergembiralah, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla ingin menyampaikan kepada engkau apa-apa yang telah disediakannya untuk engkau. Rasa sakit tu, bergembiralah, kerana Tuhan nak ubi belakang dah ni. Apa-apa dijanji ni. Rasulullah SAW bersabda, wahai malaikat Jibril, malaikat maut meminta izin kepada aku. Dan Rasulullah SAW mengkhabarkan, khabarnya lah, cerita lah, kata malaikat maut ni, mari minta izin, kalau boleh masuk, izin masuk. Kalau suruh cabut, baru cabut. Cerita ke Jibril. Jadi teman rapat Nabi. Dan malaikat Jibril SAW berkata, wahai Sayyidina Muhammad, sesungguhnya Tuhan engkau rindu kepada engkau. Sebab bila wafat, jumpa Allah Ta'ala. Kesusahan Nabi lalui. Nak sempurna ke Islam ni. Berapa tahun? Pergi saja dia 8 kali. 23 tahun. Bukanlah telah kerinduan. Bukankah telah ku beritahukan kepada engkau apa yang dikehendaki Allah Azza wa Jalla dengan engkau. Demi Allah, tidak pernah malaikat maut tidak pernah meminta izin kepada seorang, dan selamanya ia tidak pernah meminta izin kepada bahawa Tuhan engkau ingin menyempurnakan engkau dan rindu kepada engkau. Maka janganlah engkau berpindah dari tempat engkau sehingga datang malaikat maut. Sayyidina Jibril kata. Jadi Sayyidina Jibril kata, malaikat maut ni kalau orang lain tak ada minta izin dah, minta izin bagi dia. Kerja ni ada cabut nyawa sahabat masa cabut tu.
Tapi mulia tak mulia Nabi, Allah Ta'ala perintah kepada malaikat maut, minta izin nak masuk dalam rumah. Jangan buat apa-apa kalau tak disuruh oleh sunnah Nabi. Sunnah Nabi suruh cabut, baru cabut. Tu kemuliaan Allah Ta'ala beri lagi. Di saat-saat akhir. Maka Rasulullah SAW memberi izin kepada para perempuan. Dan bersabda, wahai Sayyidatina Fatimah, mendekatkanlah anak tercinta. Dialah yang mula-mula menyusuli Nabi. Kerana tak tahan. Berjauhan dengan Nabi. Lepas 6 bulan Nabi wafat dia. Maka Sayyidatina Fatimah mendekatkan wajahnya, mukanya yang mulia. Dan berbisik-bisik kemudian mengakakkan kepalanya. Dan kedua matanya berlinan air mata. Dan tidak dapat berkata-kata. Kemudian Rasulullah SAW sabda, dekatkanlah wahai Sayyidatina Fatimah kepala engkau kepada aku. Kemudian Sayyidatina Fatimah mendekatkan kepalanya dan berbisik, kemudian ia mengangkatkan kepalanya dan tertawa. Cara seorang ayah menenangkan anak semasa nak wafat ni. Tadi berlinang air mata, kemudian tertawa senyum. Tetapi tidak dapat berkata apa-apa. Dan kami melihat dengan kagum. Kata Sayyidatina Siti Aisyah. Peristiwa itu, pelik. Tadi mengalir air mata, menangis. Ni tiba-tiba bisik, suka senyum. Sesudah peristiwa itu, situasi wafat itu, kami bertanya, kata Sayyidatina Aisyah, kepada Sayyidatina Fatimah, dan Sayyidatina menjawab, Rasulullah SAW berkata kepada aku, sesungguhnya aku akan wafat hari ini. Maka aku menangis. Masa bisik mula-mula ni, hari ni hari sudah dah. Hari wafat ni, hari ngelah dah. Menangislah anak. Maka kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, sesungguhnya aku berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, bahawa engkaulah keluargaku yang pertama mendatangi aku. Yang ini selepas 6 bulan. Dan menjadikan engkau bersamaku, maka aku tertawa. Tak lama, lepas Nabi wafat, dia wafat tu. Itu dia pun suka lalu. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, datanglah malaikat maut, kemudian mengucap salam dan meminta izin. Dan Rasulullah SAW memberi izin kepada malaikat maut. Kemudian malaikat maut berkata, apa yang engkau perintahkan kepada aku, wahai Sayyidina Muhammad? Boleh masuk dalam rumah dah. Kemudian apa yang suruh buat? Nak kemuliaan Nabi Allah Ta'ala beri. Rasulullah SAW bersabda, pertama, pertemukan aku dengan Tuhanku sekarang. Maksudnya isyarat, cabut ruh lah. Pertemukanlah. Sebab Allah Ta'ala rindu dah. Maka malaikat maut menjawab, ya, sejak hari ini sesungguhnya Tuhan engkau Allah Azza wa Jalla rindu kepada engkau. Itu sebab hari ni tak boleh bertemu dah. Dan Tuhan engkau tidak pernah ragu kepada seorang seperti keraguan kepada engkau untuk mencabut ruh engkau. Tak ada keraguan. Tidak pernah ada ragu kepada seorang seperti keraguan engkau untuk mencabut ruh. Dengan orang lain tak ada, siapa masa tepat habis. Tapi dengan sunnah Nabi, minta izin lagi. Beri lagi peluang. Beri lagi perintah. Nak tunjuk kemuliaan. Sehingga ada keraguan. Dan Tuhan engkau melarangkan untuk masuk kepada seorang kecuali dengan izin selain kepada engkau. Jadi malaikat maut ni menceritakan kepada Nabi. Tak ada yang meragukan lain daripada engkau. Orang lain semua direct cabut tu. Kemudian pula tak ada minta izin untuk nak masuk cabut roh ni, malaikat kepada engkau sunnah Nabi. Tetapi sekarang waktu engkau ada di depan engkau. Jadi waktu lah ni ada di depan. Macam mana? Nak cabut ke tak? Dan malaikat maut pun keluar lagi. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha lagi. Berkata malaikat Jibril alaihissalam datang dan berkata, salam sejahtera untuk engkau wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah kali terakhir aku turun ke bumi. Wahyu telah selesai dan dunia akan hancur kerana tidak ada lagi hajat di bumi kecuali engkau. Hak turun bumi naik turun Jibril ni kerana sunnah Nabi. Jadi ngelah dia lah. Jibril turun ni ngelah sekali. Dan sama sekali tidak ada hajat di bumi selain mendatangi engkau. Jibril turun bumi tak ada kerjaan lain. Malaikat hajat bertemu dengan sunnah Nabi.
Kemudian aku akan tetap di teman. Kemudian aku akan tetap di tempatku. Demi yang telah mengutuskan Sayyidina Muhammad dengan kebenaran. Tidak ada seorang pun dalam rumah itu yang dapat berkata-kata. Dan tidak ada seorang pun yang dapat menyampaikan khabar itu. Kerana keagungan apa yang didengar dari perkataannya. Dan kami merasakan sangat takut. Itu kata Sayyidina Jibril. Tak ada boleh kecek gapo ni. Lagi kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, maka aku mendatangi Rasulullah SAW dan meletakkan kepalaku di dadaku. Kepalanya Rasulullah di dadaku dan aku pegang dadanya. Kemudian Rasulullah SAW terlihat pengsan sehingga dahinya berkecucuran keringat. Peluhlah, mati seadah ya. Dan aku tidak pernah melihat keringat seorang yang lebih harum dari keringat Rasulullah SAW. Peluh Nabi. Maklumlah Nabi ni. Tak pernah jumpa peluh lagu tu. Dan aku pun mengumpulkan keringat itu. Dan aku berkata Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW sedar. Masa sedar mula. Demi ayahku dan ibuku dan diriku. Dan keluargaku dan hartaku. Mengapa dahi engkau berkeringat? Begitulah sahabat isteri mana pun. Bila dengan Nabi gadah habis. Mak, ayah, keluarga, harta. Bila bertemu dengan Nabi gadah tu. Demi ayahku, demi ibuku. Sanggup buat apa lagi Nabi? Buat apa yang peluh lagu ni berkeringat ni? Maka Rasulullah SAW bersabda, wahai Sayyidatina Aisyah, sesungguhnya jiwa orang beriman itu akan keluar dengan berkeringat. Sedangkan jiwa orang kafir itu akan keluar dengan dicabut keras. Itu sebenar. Orang beriman keluar dengan berpeluh dahi. Maka aku terdengar seperti napas keladi. Napas keledai lah. Maka pada ketika itu kami sangat takut. Dan kami mengutus kepada keluarga-keluarga kami untuk memberitahukannya. Maka laki-laki pertama yang datang kepada kami dan tidak menyaksikannya adalah saudaraku yang aku utus untuk memberitahukan kepada ayahku. Maka Rasulullah SAW wafat sebelum datang seorang jua pun. Tak ada temu seorang abuk lah. Yang hanya ada Sayyidatina Aisyah. Supaya kita tahu dah ni. Kalau kita nazak lah bahasa kita je. Allah Azza wa Jalla menahan kedatangan mereka kerana dia telah mewakilkan kepada malaikat Sayyidina Jibril dan Mikail alaihi wassalam untuk menguruskannya. Sebab malaikat ada belakang dah. Orang tak payah tak apa. Saat Rasulullah SAW pingsan, ia berkata, bal rafiqul a'la. Artinya bahkan teman yang tertinggi. Sayyidina Jibril itulah. Kata Sayyidina Ar-Radah lagi berkata Rasulullah SAW wafat antara meningginya waktu duha, yakni matahari. Hari Senin juga. Meningginya waktu duha lah, kita pukul 8:09 masa ni lebih kurang. Dan pertengahan hari pada hari Isnin. Hari Isnin juga. Waktu Nabi puasa hari Isnin tu. Fasalawatullahu alaihi wa ala alihi wa ashabi ajma'ina. Itu kisah sedikit sebanyak tentang kewafatan sunnah Nabi. Dalam sirah tu panjang lagi menceritakan Nabi tak apa orang paling mulia. Jadi wafat dia sangat mulia. Ketika tu dah sakit, lepas tu Senin selama-lamanya. Adapun kita belum tentu lagi. Belum tentu lagi. Tapi masih ada peluang untuk kita usaha mati dalam keadaan saadah. Kemudian kata lagi wafatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kisah yang kedua. Cara orang mulia meninggal ni. Ketika Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wafat, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, anak beliau, datang dan membacakan bait syair berikut. Baca syair-syair. Orang Arab tu suka bersyair. Sayyidatina Aisyah umur dia panjang. Waktu dia Nabi wafat dia umur 18. Dia meninggal tersilap umur 80. Panjang umurnya. Jadi dia lah menyampaikan hadis hukum hakikat. Tidak ada seorang perempuan bawah langit atas bumi ni yang alim seperti Sayyidatina Aisyah. Tak ada. Duduk 10 tahun dengan Nabi. Apa syair yang suruh dibaca tu, ayah dia suruh baca. Demi umur engkau tidaklah berguna kekayaan kepada seorang pemuda jikalau pada suatu hari dalam keadaan sakarat
kan, dan kerananya dadanya menjadi sempit. Tu syair. Tak ada guna sikit abuk, kaya kau gapo dia sekalipun, bila satu hari mari sakarat dada sempit. Sempitnya nyawa tak boleh lah. Kan, orang mati-matinya, tak boleh nyawa. Skok. Sempit dada tu lah. Siapa aja kat jalan terus. Kalau tak siapa aja, boleh napah mula. Atau rebah pasal apa yang hetek. Sempit dada. Jatuh tu lah, pak ngepan darah. Kalau aja tak siapa, boleh nyawa mula. Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu membukakan potongan wajahnya, penutupan wajahnya, dan ia berkata, bukanlah seperti yang demikian, tetapi ucapkanlah wajaat sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahidu. Artinya, dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Ada sakaratul maut. Apa sakaratul maut? Mabuk nak mati, ataupun tafsir sakit nak mati. Ya kemari sekali seorang. Ni kita dengar kisah-kisah yang mulia-mulia. Nanti mari sendirilah di kita. Kita tahulah lagu mana kata sakarat tu. Sakit, mabuk nak mati tu. Itulah yang engkau selalu lari daripadanya. Mana? Sakaratul maut. Semua orang nak lari belakang. Bila sakit pun ejah juga. Makan ubat. Kalau kata bedah. Kalau kata mereka pergi berobat belakang. Untuk nak lari daripada sakaratul maut. Maksudnya tak semai matilah. Usaha ikhtiar juga. Jadi sakaratul maut ni lah. Orang nak lari. Sebut pun takut. Ketika Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wafat, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha membacakan bait syair ini lagi. Wajah yang putih, yang dengannya wajah bertawassul untuk diturunkan hujan, pelindung anak yatim dan penjaga para janda. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, yang demikian itu, bait syair itu adalah Rasulullah SAW. Para sahabat masuk menjenguk Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Apakah kami akan memanggil tabib, doktor lah, untuk memeriksa engkau? Orang mulia nak panggil doktor kau ni, nak cek ni berat kau lagu mana sakit ni. Maka kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menjawab, tabib telah memeriksa aku dan berkata, sesungguhnya aku akan melakukan apa yang aku inginkan. Kata Sayyidina Sulaiman Al-Farasi radhiyallahu anhu, sahabat juga, yang bagi idea perang Kondak. Dia di Paris, di Parsi itulah. Cara dia pergi gali parit. Datang menjenguknya dan berkata, wahai Sayyidina Abu Bakar, berikanlah kami nasihat. Moga tabib pun mari dah dia tak. Tak perlu doktor ke apa dah lah. Orang mulia ni dia tahulah. Kewafatan dia ni dia tahu. Orang-orang tua tuk kita dulu dia tahu. Maka kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, moga Salman ni minta nasihatlah. Hak ngelah ni. Sesungguhnya Allah Azza wa Jalla membukakan dunia untuk kalian. Maka jangan kalian ambil daripada dunia kecuali yang menjadi bekal engkau. Nasihat yang bernas. Pesan kata dunia ni telah buka seluah-luah. Nak banyak mana? Pulih belaka. Atau usaha rajin malah. Cuma pesan, jangan cari dunia kecuali yang jadi bekal engkau akhirat kelak. Maksudnya dunia kita cari biar jadi bekal semua akhirat. Tak ada masalah nak cari. Kalau tak jadi bekal, tak usah carilah. Dan ketahuilah, sesiapa yang solat subuh, maka ia berada di dalam jaminan Allah Azza wa Jalla. Maka janganlah sekali-kali engkau menganggap remeh Allah Azza wa Jalla pada jaminannya. Kelebihan main subuh berjemaah. Maka yang demikian itu, kata main subuh, ada jaminan Allah Ta'ala akan menolongkan wajah engkau ke neraka. Apa tu? Menolong kau menunjukkan wajah engkau ke neraka. Mana kalau kita ni tidak menganggap kata maya subuh ni ada jaminan Allah Ta'ala. Cukup ke neraka lah.
Dan ketika Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu telah merasa berat. Nampak dia nak mati ni kau rasa berat, kau berat. Tahulah. Orang mulia ni dia tahu, dia khabar sama pakai sup. Bukan kata tak khabar, tahu. Rasa kau berat, kau sakit kita. Kau berat sakit aku ni, kau berat ni. Dan orang-orang ingin mencari penggantinya. Maka Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu meminta agar Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menggantikannya. Khalifah ni lah. Lebih Nabi wafat, Khalifatul Rasulullah yang pertama ialah Sayyidina Abu Bakar. Khalifah ni pengganti. Lepas Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yang digelar dengan Amirul Mukminin. Orang pertama saya dikenal dengan Amirul Mukminin. Maka manusia bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, apakah engkau meminta gantikan dengan orang yang tegas, lagi kerah hati? Sayyidina Abu Bakar maklumlah. Kerah dia ni. Tak kena pedai selalu dah. Tak kacak banyak pakai pedai tu. Berjiwa kerah, tegah lah dia ni, tegah. Dalam besar kasar, backing, bahasa kata panggil backing. Sayyidina Abu Bakar ni lembut. Sayyidina Abu Bakar ni lembut. Sikit ke air mata dah. Sangat lembut dia ni. Sayyidina Abu Bakar ni, Sayyidina Umar ni tegah, kerah orang dia. Kalau kita istilah tasawuf, tajalli jamal. Kalau Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ni tajalli jalal, kebesarannya. Maka apa yang akan engkau katakan kepada Tuhan engkau? Sebab nafsu hati Sayyidina Abu Bakar. Nak jawab lagu mana? Kata Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu menjawab, aku telah meminta pengganti untuk makhluk engkau yang terbaik dari makhluk engkau. Radhiyallahu anhuma. Apa radhiyallahu? Mudah-mudahan meredalah oleh Allah Taala kekeduanya Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Kerana Sayyidina Umar ni makhluk mulia juga. Amin ya rabbal alamin. Wafatnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kata Sayyidina Amr bin Maimun radhiyallahu anhu berkata, pada pagi hari Sayyidina Umar. Kalau kita nak tahu tulis Sayyidina Umar Sayyidina Abah, dia tak ada waw. Ain min ra, itu menunjukkan kata Sayyidina Umar sahabat. Kalau ain min ra ada waw, itu menunjukkan kata waw di situ menunjukkan kata Sayyidina bukan Sayyidina Umar sahabat. Beza dia lah. Beza dia, ada waw tak ada waw. Jadi waw tu lah menunjukkan Sayyidina Umar sahabat ataupun Sayyidina Umar bukan sahabat. Sebab tu dia buat waw. Ditusuk aku berdiri di hadapan dan tidak ada di antara kami berdua kecuali Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dan Sayyidina Umar radhiyallahu bila melewati di antara dua saf, maka ia berdiri dan jika ia melihat yang kosong maka ia berkata, luruskanlah oleh kalian sehingga apabila ia tidak melihat lagi saf yang kosong maka ia maju dan bertakbiratul ihram. Nak cerita Sayyidina Umar sangat tegah dalam betul saf maya. Tak akan takbir kalau ada kosong, kalau ada belok. Bila penuh belakang dah baru takbir. Kalau kita di sini, ustaz-ustaz kita hijau Allah yarham Tok Gua Yasin. Ia masjid email sama. Masjid kita pondok. Kita akan takbir lagi sah tak betul, kosong orang dia. Kata Amr bin Maimun lagi radhiyallahu berkata pula terkadang Sayyidina Umar radhiyallahu membaca surah Yusuf atas An-Nahl. Atau yang lain pada rakaat pertama sampai orang-orang terkumpul dan tidaklah ia bertakbir sebelum itu. Dan aku mendengar ia Sayyidina Umar radhiyallahu berkata, anjing telah memenuhi atau memakanku ketika ia ditusuk oleh Abu Lu'lu'. Sebab Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ni dia meninggal dibunuh. Orang panggil syahid. Siapa dia bunuh? Abu Lu'lu'. Masa semaya subuh je tak? Masa semaya subuh jadi imam. Dan ketika itu seorang kafir mengamuk dengan memegang pisau permata dua. Jadi Abu Lu'lu' ni dia seorang hamba. Dia kerja dia nepa pedang. Jadi buat dah mata pedang dua mata. Untuk nak tikai Sayyidina Umar dah. Dua mata dia buat. Dan ia tidak melewati setiap orang di kiri atau kanan, maka ditusuk sehingga ia menusuk 13 orang. Dan yang meninggal dari mereka 9 atau 7 orang. Maka manakala seorang laki-laki dari kaum muslimin melihatnya, maka ia melemparnya dengan kopiah
Manakala orang kafir itu melihat dan menyangka ia akan dihukum, maka ia membunuh dirinya sendiri. Nak ayatnya Abu Lu'lu' ni masa dia bawa pedang nak pergi bunuh Sayyidina Umar, mata dua tu. Hak dia tepah sendiri dah. Setiap lalu kau dia tebah habis. Berapa 13 orang kena tebah. 9 ataupun 7 hak mati. Dia tak puas hati lah. Kisah dia sebut dalam kitab Badrul Tamam. Kita baca dah dulu. Bulan Maulud tahun lepas. Diriwayatkan bahawasanya Sayyidina Umar radhiyallahu mengutuskan anak Abdullah. Sayyidina Abdullah radhiyallahu. Sayyidina Abdullah ni anak Sayyidina Umar lah. Kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dan berkata, katakanlah kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahawa Sayyidina Umar mengucapkan salam kepada engkau. Dan jangan katakan yang mengucapkan salam itu Amirul Mukminin. Gelaran pertama Amirul Mukminin ialah Sayyidina Umar. Sebab Sayyidina Abu Bakar Khalifatul Rasulullah. Kalau dua orang pula kena Khalifatul Rasul. Jadi boleh. Jadi pengganti bagi pengganti Rasulullah. Jadi kau panjang kena sebut. Ajak tu panggil dia gelaran dengan Amirul Mukminin, ketua atau raja bagi segala orang. Jadi wisalah ke Sayyidatina Aisyah jangan panggil Amirul Mukminin. Kerana nak beradab dengan isteri Nabi. Kerana sesungguhnya aku pada hari ini bukanlah Amirul Mukminin. Dan katakanlah bahawa Umar meminta izin agar dikuburkan bersama dua sahabatnya. Sayyidina Umar minta suruh anak dia Sayyidina Abdullah pergi jumpa Kiri Saleh, sebut kata nama terus dan minta izin nak tanah sebelah. Ni sahabat kabir ni, dunia akhirat sahabat. Sahabat sejati. Maka kata Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu pergi dan mengucapkan salam serta meminta izin. Kemudian ia masuk dan mendapati Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sedang duduk dan menangis. Kemudian Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu mengucapkan salam untuk engkau dan meminta izin agar ia dikuburkan bersama kedua sahabatnya. Kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha berkata, sebenarnya aku menginginkannya untuk diriku, tetapi pada ini aku lebih mengutamakan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu daripada diriku. Dia ingin dia tanah situ juga rumah dia sendiri. Umur dia panjang jauh. Semua meninggal belakang dah, baru dia meninggal. Sayyidatina Aisyah ni. Itu dia menang. Ketika Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kembali, dikatakan kepada Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu telah datang. Maka Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu berkata, angkatlah engkau. Dan seorang laki-laki menyandarkan Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ke badannya selepas kena tikai itulah. Dan Sayyidina Umar pun kata berkata, apa yang engkau bawa? Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu berkata, yang engkau inginkan wahai Amirul Mukminin telah diizinkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Jadi hajat dia tu tertunai. Nak duduk dengan sahabat juga. Tu tiga lah ni di Madinah. Maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, segala puji bagi Allah, alhamdulillah. Tidak ada sesuatu pun yang lebih penting bagiku selain yang demikian itu, mana dapat dikuburkan sekali bersama Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Maka ketika aku telah wafat, maka bawalah aku kemudian ucapkanlah salam dan katalah kepada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu anhu meminta izin. Apabila ia memberi izin untukku, maka masukkanlah aku, dan jikalau ia menolak aku, maka kuburkanlah aku di kubur kaum muslimin. Di Baqi' tu dah. Sebab dalam tu rumah Sayyidatina Aisyah. Nak masuk rumah kan mesti kena minta izin. Jadi masa aku wafat nanti musuh nak jenazah aku, pergi rumah tu minta izin boleh masuk ke tak. Kalau boleh masuk, tanam je. Kalau tak boleh masuk, pergi kubur muslimin, ini dibakar. Nak ayat beradabnya para sahabat yang mulia ni. Kemudian datanglah Ummul Mukminin Hafsah. Si Nabi juga. Radhiyallahu dan beberapa perempuan untuk memberi dinding. Aisyah radhiyallahu ketika kami melihatnya, kami pun berdiri. Kemudian Sayyidatina Aisyah radhiyallahu masuk ke tempat Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu dan menangis berapa saat. Kemudian kaum laki-laki meminta izin untuk masuk. Maka Sayyidatina Aisyah radhiyallahu masuklah ke dalam kamarnya, dari bilik. Maka kami dengar tangisan dari luar kamar, dari bilik Siti Aisyah. Lalu dikatakan, berwasiatlah wahai Amirul Mukminin dan angkatkanlah pengganti engkau. Maka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu berkata, aku tidak melihat orang berhak menjadi khalifah selain orang-orang ketika Rasulullah SAW wafat, ia reda kepada mereka. Kemudian Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu menyebutkan nama-nama orang tersebut, iaitulah Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Sayyidina Zabir, Sayyidina Talha, Sayyidina Sa'ad dan Sayyidina Abdurrahman radhiyallahu anhum wa ardahum. Dan Sayyidina Umar al-Khattab radhiyallahu berkata,
Abdullah bin Umar radhiyallahu menjadi saksi untuk kalian. Hak kata nak ganti. Dan ia tidak mempunyai kepentingan apapun dalam urusan ini. Rasulullah SAW bersabda, qala li Jibrilu, liyabki Islamu ala mauti Umara. Artinya malaikat Sayyidina Jibril alaihissalam berkata kepada aku, Islam akan menangis atas kematian Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu wardahu. Kerana dia ni salah satu ijtihad dia membetuli dengan firman Allah Ta'ala. Itulah kemuliaan sahabat. Dimakamkan 3 sekali itu di Madinah. Itu kita pergi Madinah, pergi ziarah apa tu? Kita tahu sejarah dia. Mulia tak mulia kerana mereka ni lah berjuang bermati-matian, harta, nyawa, jiwa, raga untuk menegakkan Islam yang kita duk anut sekarang ni. Habis kat tu kemudian kata wafatnya Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ini pun kena bunuh juga. InsyaAllah kita sambung besok lagi. Allah Ta'ala alam subhanakallahumma